Baik gimana nih resasi ini? Dia udah keistian. Let's go. Di sana sih agak di jalan sana ni aduh. Hanya sih di jalan sana. Lah, bye bye. Nah, thank you for watching. Hai, tapi ya udah puni. Hai, mesti action lah. Nah, aku pasal teh yuk. Nah, aku bawa aku kan apa? Kacau. Aja cah dua jam na cut putih khair apa ni guys sakit hai. Rat pagi sakit oh. Aili kau ti baju. 8-10 guys sakit sa. Gaya rakan apa ni kanu kerja. Aili tili unchala sah aja. 9-10 lah. Pandi. 9-10 lah tu pandi. Nada agak ni mana saksa. Tuyo. Tapi lah video kos tu lagi guys. Comment in below. Oke, halo, no smoking guys, mana ada mana ke? Itu dia baru saya tadi rasa, ini tadi rasa ni asli yo, galdi cah, thore, sano galdi cah. Saya malah youtuber mo, mana saya ke baik deh tadi. Cora, terus tak kayak sunda ro. Nama ini sunder way pasi. Soyo, yes tu soy. Nampulnya ke mati le pasar soyo. Mati ratu poli raya kocce tower. Pari kocio pasar boyo. Khasit tu tu soy na. Sana sih. Blur deh untuk rezeki tak kena. Soyo. Action mawa kota begini sih. Kanan leh amici ya jalan. Nak kosmetik mah ipu gyo. Maksud kurang mah ipu gyo mana? Oh. Kanan leh macam kurang mah ipu gyo ni. Orang orang puni sayat. Ipu gyo lah. Video khas mah dari lama no bana uane gyo. Tara. Sathi hari sengko. Ibu tadi dia kurang garda garda. Lama bayar leh. Nah thank you for watching. Mere pilih cuti yo lama video rahe kosu ay. Bye-bye.